Hello guys, kita jumpa lagi. Kita unggah sana, kita unggah sini. Okey, hari ni kita berada di Lalaport. Hari ni kita nak kecek sikit pasal ekonomi, tapi kita bukan pakar ekonomi lah. Cuma pendapat kita sebagai orang biasa pandangan dengan ringgit kita. Ringgit Malaysia jatuh. Apakah sebab utama yang menyebabkan kejatuhan ringgit Malaysia? Okey, secara ringkas yang kita study, iaitu yang paling utama yang kita nak cepat adalah berkenaan dengan negara US dan negara China. Sebab utama yang menyebabkan kejatuhan nilai kita adalah kerana interest dia. Oleh kerana US dah cancel dia punya penurunan dia punya interest, jadinya kita seluruh negara termasuk Malaysia yang menjadi efek. Interest yang ada sekarang dekat US adalah dekat lebih daripada 5%. Manakala interest di Malaysia sekarang kita masih lagi dalam 3%. Jadinya apa yang kita nak cakapnya, masa MCO kerajaan US telah pun print banyak duit dan ini menjadikan dia orang punya CPI Consumer Price Index dia meningkat. Perang Ukraine dengan Rusia dan juga menyebabkan dia punya CPI juga meningkat. So MCO habis dan CPI dia masih lagi di tahap yang meninggi, yang agak tinggi sekali. Jadinya apakah solusi utama untuk kerajaan US nak kontrol dia punya CPI, iaitu menaikkan interest negara dia. Untuk naikkan interest adalah untuk mengalihkan duit dekat pasaran kembali kepada bank. Okey, contohlah kan, dia kisahkan hari ini duit dia kita tak kisah negara mana pun, sebab sekarang ni zaman worldwide. So mungkin duit dia ada di negara A, manakala negara B menawarkan interest lagi cantik, dia akan pindah ke setiap negara yang B tu. Contoh CIMB Bank menawar interest 3%, tetapi Maybank pula yang menawarkan interest dalam 5%. So maksudnya, siapakah bank manakah yang anda nak pilih untuk investkan duit itu, untuk kita punya menjanakan kita punya FD interest. Faktor yang kedua adalah disebabkan negara China. Okey, yang kita tahu negara China sekarang tengah krisis ekonomi sebab dia punya krisis dia punya perumahan, dia punya real estate. Okey, ini menyebabkan kita punya demand, kita punya ekspor menjadi lemah dan ringgit Malaysia kita pun menjadi lemah. Okey, dengan itu di mana sini saya sebagai rakyat biasa saya nak memberi ada 3 solusi sebagai sedikit pendapat dan cadangan lah. Okey, di mana solusi pertama, kita just kena ikut je. Kita ikut cara-cara US naikkan dia punya interest. Kalau dia naik 1 point, kita pun naik 1 point. Kalau dia turun 2 point, kita pun ikut 2 point. Jadi dengan itu kita punya nilai tu kita akan terus dengan stable lah, dengan ikut dia. Mula-mula negara kita pun dah banyak ikut dia dah. Cuma kita ikut tapi bukan sebanyak kali. Okey, mungkin kita pun dah terasa macam tahun lepas ada yang buat pinjaman bayar loan, kita pun terasa terjejas interest kita. Okey, jadi dia ada cost effect dia. Effect dia apanya? Efeknya kita yang peminjam duit, yang bayar loan tu, itu akan menjadi efek yang teruk. Okey, mungkin kita punya cost akan naik dan mungkin banyak juga rumah yang akan dilelong dan mungkin bisnes-bisnes ni akan lingkup sebab cost of bayar tu menjadi tinggi. Okey, di samping itu untuk bisnes punya environment, orang yang buat bisnes dia akan tangguh dia punya pinjaman sebab cost dia sangat tinggi. Dan ini ada masalah juga sebab kita punya aliran tunai tu kita akan terjejas. Jadi dia tak dialir tunai. So ini akan melembabkan ekonomi juga dengan cara itu. Nombor 2 pula. Okey, yang kita fikir ni mungkin kita boleh ikut jejak Singapura. Okey, macam mana Singapura buat? Okey, adalah dia akan pack. Macam contoh kita pernah pack dulu RM3.80. Contoh mungkin sekali ni kita tak pack sampai 38, kita pack RM4. Jadi kita akan pakai kita punya cash reserve. Okey, cash reserve USD kita akan pack esok duit yang mahal kita tarik balik, kita pack, kita beli balik. Okey, lusa harga naik, kita tarik balik, kita pack balik harga tu. Okey, apa pula kesan sampingannya pula kalau kita asyik pakai kita punya cash, kita punya reserve? Okey, bila kita asyik pakai cash reserve tapi kita tak berjanji benda ni akan berhenti bila-bila. Sebab benda ni takut ia akan berlarutan dengan masa yang panjang. Okey, contoh-contoh kita takut cash reserve kita tak sekuat. Contoh, kita tak nak jadi macam negara Sri Lanka. Negara Sri Lanka yang dia pakai habis dia punya cash reserve USD dia sampai dia tak ada dia punya modal, dia nak beli air dia nak beli api dia. Jadi kan banyak kilang-kilang dia terpaksa terbengkalai. Solusi yang nombor 3, ini yang saya rasanya terbaik yang saya akan pilih. Okey, apakah solusi nombor 3? Solusi yang apa yang kita buat untuk nombor 3 adalah
kita tak payah buat apa-apa. Okey, kita just tunggu dan sabar aja. Kita tunggu rate daripada USD dia bakal akan turun. Okey, dia masa dia punya CPI dia pun sementara je, dan yang paling best kita buat apa? Kita tak payah buat apa-apa. Okey, so kepada sesiapa yang ada komen-komen ataupun pakar ekonomi, minta anda tinggalkan komen di bawah. Okey, dan anda buat pilihan yang solusi yang nombor berapa yang anda suka. Dan itu je, terima kasih dan kita jumpa lagi. Bye.